Ama sadece bir şey inan. Anlıyor da seni anlıyor. Hadi. Ya bize de kurda içelim. Ben yapalım. Şop şu haya gelsin. Hadi. Hadi. Hadi sen bakalım. Sen bakalım sana buyurun şu an. Elinde buyursun. Madi yerba. Madi faro diba. Ha, ifat jam sarvija. Sarvija faro. Ha, inarat ya lagi. Du gunta du tule. Jadi, apa antri nama yang tak tahu? Ha, dah hekam belaya. Kumpul ya, kumpul. Kal fukut bang. Oh, kal fukut. Tiha say. Tiha. Bahu di dia. Tiha bang. Tiha tu bahu di dia lagi. Satu di dalam tu lah. Tujuh pasin kita ya, masih jalan. Kita out dari di dekat. Out dari dekat. Buria kita naik. Tapi kalau kita tidak berjalan. Kerana fakat betul leher lawan saya, kerana fakat itu juga. Ini dulu ya, ini dulu ya, ini dulu ya. Kuda le. Punda. Kerana mana itu sistem kos. Anja. Kalau di kaki, ya kau kunci, kau kunci. Itu aku kunci na. Ini dia indah live dia. Indah live. Kerana boleh tak boleh ya. Don't hear them record, but it's your attention, which are? Hmm. And you're going to do it.